Pemergian, pemergian. Zahaba ya zahabu zahab. Nah, tengok eh. Zahabun. Tengok ni, pemergian. Zahaba ya zahabu zahab. Zahabun. Zahab. Oh, zahab. Okey, pemergian itu? Adhabu. Az-zahab. Ambil yang zahab tu kan masuk alif lam. So, az-zahab. Itu tu alif lam tu lah. Pemergian saya? Az-zahabi. Zahabi. Masuk yau je orang dia. Okey, Razi lagi. Saya telah pergi? Zahab tu. Itu yang pertama, betul. Okey, saya akan pergi. Az-zahabu. Az-zahabu. Ukhti Nuraida. Aha. Qara'a yaqra'u qira'ah. Qara'a yaqra'u qira'ah maksudnya baca. Okey, qara'a yaqra'u qira'ah. Okey, bacaan. Akrun. Ya, dengar, saya dengar balik. Qara'a yaqra'u qira'ah. Bacaan. Qara'a yaqra'u qira'ah. Yang mana? Bacaan. Saya kata bacaan. Qira'ah lah. Qira'ah lah nombor tiga. Okey, bacaan itu? Al-Qari. Al-Qira'ah. Yang itulah juga. Masuk alif lam saja. Masuk alif lam saja. Okey, bacaan saya? Qira'ati. Qira'ati. Yang tadi lah juga. Tembuya. Qira'ati. Qira'ati. Okey, saya telah baca? Akra'u. Qara' tu. Kalau saya telah hujung ni tu. Saya akan baca. Qara'a yaqra'u qira'ah. Akra'u. Betul. Saya tengok macam. Qara'a yaqra'u qira'ah. Kalau saya sebut bacaan kan. Nombor tiga lah tu. So qira'ah. Bacaan itu al-qira'ah. Bacaan saya qira'ati. Waktu gaya. Pulang. Raja'a yarji'u rujuk. Raja'a yarji'u rujuk. Okey, kepulangan. Raja'a yarji'u rujuk. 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 Kepulangan itu? Arujuk. Arujuk. Kepulangan saya? Rujui. Saya telah pulang? Rujatu. Amin. Saya akan pulang? Raja'a arujuk. Okey, raja'a yarji'u rujuk. Raja'a yarji'u rujuk. Arji'u. Jamin. So nombor dua lah. Waktu Asma. Masya Allah. Tulis. Katabah yaktubu kitabah. Katabah yaktubu kitabah. Katabah yaktubu kitabah. Kitabah. Ya, katabah yaktubu kitabah. Kitabah. Tulisan. Yang mana satu? Al-kitab. Kataba yaktubu kitabah. Macam mana bunyi dia? Kalau tulisan. Tulisan al-kitab. Kitabah saja. Kitabah. Saya tak sebut pun itu. So kitabah. Sebab itu dengar betul. Okey, tulisan itu. Tulisan itu al-kitabah. Barulah. Okey, tulisan saya. Masya Allah. Kitabi. Kitabati. Kitabah kan. Bah. Cah. Rah. Ta lah ujung itu. So kitabati. Kita batuki. Okey, saya telah tulis. Katabah yaktubu kitabah. Kitabah. Dengar ni, soalan ni apa? Saya telah tulis. Aktubu. Tu saya akan katam tu. Bila saya telah tu dong dia. Bukan saya akan tulis. Ha, ni dengar betul. Saya akan tulis. Al-kitab. Okay, saya sebut balik. Katabah yaktubu kitabah. Al-kitabah. Aktubu nombor dua tu lah. Yaktubu. Kita latih lagi. Ukhti Azizah. Zakara yazkuru zikr. Ingatan. Zikir.
Zikir. Ingatan itu. Zikir. Ingatan saya. Zikri. Zikri. Saya telah ingat. Zakara yazkuru zikr. Zakartu. Saya akan ingat atau sedang ingat. Zakara. Azkuru. Azkuru. Jamin. Azkuru. Masya Allah. Aha. Jalasa yajlisu jalsah. Jalasa yajlisu julus. Jalasa yajlisu julus. Kedudukan. Jalasa yajlisu julus. Waalaikumsalam. Asifah. Alhamdulillah. Ukhti Kalsum. Jalasa yajlisu julus. Kedudukan. Jalasa. Okey, tengok ni. Soalan dia. Kedudukan. Jalasa yajlisu julus. Yang mana satu? Okay. Julus. Ini nombor satu, nombor dua ke nombor tiga? Okay. Kalau saya kata kedudukan. Nombor tiga. Julus. Ha, kedudukan. Sebab dia telah duduk, dia akan duduk. Kedudukan lah. So, nombor tiga lah. Okey, kedudukan itu? Al-julus. Al-julus. Ha, kan? Kedudukan saya? Julusi. Cantik. Saya telah duduk. Okey, saya bagi balik. Jalasu. Jamin. Saya akan duduk atau saya sedang duduk. Jalasa yajlisu julus. Ajlisu. Jamin. Masya-Allah. Ya Allah. Aha. Tabakha yatbukhu tabkhun. Tabakha yatbukhu tabkh. Tabakha yatbukhu tabkh. Okey, masakan. Tabakha yatbukhu tabkh. Masakan. Tabakha. Nombor satu ke nombor dua, nombor tiga? Kalau sekadar masakan. Nombor tiga tu. Tabakha yatbukhu tabkh. Tabkhun. Okey. Cantik. Masakan itu. Tabkhun. Cantik. Jamin. Masakan saya. Tabkhi. Jamin. Saya telah masak. Tabkhu. Saya akan. Saya telah masak. Tabakhtu. Tabakhtu. Saya akan masak. Tabakhu. Jamin. Masya Allah. Ukhti Nurizah. Masya Allah. Aha. Hafizah yahfazu hifz. Hafizah yahfazu hifz. Hafalan. Hifzun. Cantik. Hafalan itu. Hafizah yahfazu hifz. Al-hifz. Hafalan saya. Hafaltu. Hafalan saya. Hafizah. Hafizah yahfazu hifz. Hafiztu. Saya telah hafal. Ni hafalan saya. Hifzi. Okey, saya telah hafal. Baru telah. Hafiztu. Saya akan hafal. Ahfazu. Jamin. Ukhti Sarimah. Darasa yadrusu dirasah. Belajar. Darasa yadrusu dirasah. Okey, pelajaran. Dirasah. Dirasah. Pelajaran itu. Darasah yadrusu dirasah. Al-dirasah. Ad-dirasah. Okey, pelajaran saya. Dirasahti. Dirasahti. Saya telah belajar. Saya telah belajar. Darasah yadrusu dirasah. Saya telah. Darastu. Saya akan belajar. Darasah yadrusu dirasah. Adrusu. Adrusu. Jamin. Ukhti Rubiah. Lihat. Nazara yang zuru nazrun. Nazara yang zuru nazrun. Nazara yang zuru nazrun. Penglihatan. Rumah tu saya Ustaz. Ukhti Rubiah. Nazara yang zuru nazrun. Penglihatan. Penglihatan nazrun. Nazrun. Penglihatan itu. Al-Nazru. Al-Nazru cantik. Penglihatan saya.
Nazri. Okay, saya telah lihat. Nazara yanzuru Nazrun. Saya telah lihat. Cantik. Bila ada tu, saya telah tu. Saya sedang atau saya akan melihat Nazara yanzuru Nazrun. Anzuru. Jami. Ukhti Nurma, insyaAllah. Aha. Hadar kedatangan. Hadara yahduru hudur. Okay, saya kehadiran. Hadara yahduru hudur. Ukhti Nurma, saut. Hudur. Kehadiran itu. Hudur. Taruh alif lam. Al-hudur. Okey, kehadiran saya. Kehadiran saya. Hudur. Hudur. Okey. Okay, soalan seterusnya. Saya telah hadir. Hadartu. Ambil yang pertama taruh tu. Saya akan hadir. Hadara yahduru hudur. Ahduru. Jamin. Ukhti musta'ina. Baik. Berjaya. Najaha yanjahu najah. Kejayaan itu an-najah. Kejayaan saya najahi. Jangan buang panjang. Najahi. Okey. Saya telah berjaya. Najahtu. Saya akan berjaya. Anjahu. Sahih. Najaha yanjahu. Sahih. Siapa dia belum? Ukti Nuraida sudah. Ukti Asma. Sudah. Nur Izzati juga ni. Adalah. Semua sudah kan? Okey, cerawan lagi. Marah. Ukti Rozi. Qala yaqulu qawul. Berkata eh. Qala yaqulu qaul. Okey, perkataan. Qala yaqulu qaul. Qaul. Kata-kata itu. Al-qaul. Kata-kata saya. Qauli. Saya telah kata. Qultu. Saya akan berkata. Aqulu. Ya. Qala yaqulu. Aqulu. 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 Aku. Saya katakan. Sahih, Ukhti Nuraida. Aha. Dakhala yadkhulu dukhul. Dakhala yadkhulu dukhul. Kemasukan. Dakhala yadkhulu dukhul. Kemasukan. Dukhul. Panjang. Dukhul. Kemasukan itu? Al-dukhul. Kemasukan saya. Dakhala yadkhulu dukhul. Dukhuli. Saya telah masuk. Dukhul tu. Dakhala. Okay. Saya akan masuk. Dakhala yadkhulu dukhul. Adkhulu. Jamin. Ukhti Gaya. Keluar. Kharaja yakhruju khuruj. Keluar. Khuruj. Keluar itu. Al-khuruj. Keluar saya atau keluarnya saya. Khuruji. Saya telah keluar. Kharaja yakhruju khuruj. Kharajtu. Saya akan keluar. Kharaja yakhruju. Akhruju.
Oh dia, masya Allah. Tengok bahasa Arab eh. So, bahasa Melayu kita pun ada beza. Macam kemasukan, saya telah, saya akan, Ukhti Azizah. Senyuman. Senyuman. Ibtasama ya betasimu ibtisam. Ibtasama ya betasimu ibtisam. Senyuman. Ibtisam. Senyuman itu? Al-ibtisam. Senyuman saya? Ibtisami. Ibtisami. Saya telah senyum. Ibtasama ya betasimu ibtisam. Ibtisam tu. Ibtisam tu. Okey, saya akan senyum ataupun saya sedang senyum. Ibtah sama ya betasimu. Ibtisam. Abtasimu. Abtasimu. Sahih. Ukhti Kalsum, permulaan. Bada'a ya bada'u bidayah. Bada'a ya bada'u bidayah, permulaan. Bada'a ya bada'u bidayah. Permulaan. Bidayah. Bidayah. Permulaan itu bada'a ya bada'u bidayah. Al-bidayah. Al-bidayah. Permulaan saya. Bidayati. Bidayati. Cantik. Tengok bila sebut bidayah, ta lah tu. Perasana. Dah perasana. Okey. Saya telah mula. Bada'a yabda'u bidayah. Bidayatu. Tengok. Okey. Saya sebut balik. Bada'a yabda'u. Bada'atu. Badak tu, sahih. Badak tu. Badak tu, badak tu. Saya akan mula bada'a ya bada'u bidayah. Abda'u. Abda'u. Jamin, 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 jamin. Ukhti Nurizah. Perhimpunan. Ijtama'a yajtami'u ijtima'. Ijtama'a yajtami'u ijtima'. Perhimpunan. Ijtima'. Perhimpunan itu. Al-ijtima'. Perhimpunan saya. Ijtima'i. Saya telah berhimpun. Ijtama'a yajtami'u. Ijtama'tu. Ijtama'tu. Saya akan berhimpun. Ijtama'a yajtami'u. Ijtama'u. Ijtami'u. Sahih. Sahih. Ukhti Sarimah. Masya Allah. Nakahayan kahu nikah. Perkahwinan. Nakahayan kahu nikah. Perkahwinan itu. Al nikah. Perkahwinan itu. Oh nikah. Sorry, sorry, sorry. Tak ada itu lagi. Tak ada itu lagi. Perkahwinan saja. Nikah. Perkahwinan itu. Al nikah. Perkahwinan saya. Nikahi. Saya telah kahwin. Nakah yang kahu nikah. Nakah tu. Saya akan kahwin. Angkahu. Angkahu, sahih. Ukhti Rubiah. Gembira. Farihah yafrahu farhun. Farihah yafrahu farhun. Farihah yafrahu kegembiraan. Farhun. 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 Kegembiraan itu? Al-farhun. Al-farhu. Al-farhu. Kegembiraan saya? Farhi. Farhi. Saya telah gembira. Farhatu. Saya sebut balik. Fariha yafrahu farhun. Fariha yafrahu farhun. Fariha. Farih. Farihtu. Farihtu. Saya akan gembira atau saya sedang gembira. Fariha yafrahu farhun. Afrahu. Sahih. Ukhti Sharifah. Masya Allah. Rehat. Istaraha yastarihu istiraha. Kerehatan. Istaraha yastarihu istiraha. Al-istiraha. Okey. Kerehatan. Kerehatan al-istiraha. Ada alif lam. Tak ada alif lam lagi. Saya sebut kerehatan. Istiraha. Okey. Kerehatan itu atau berehat itu. Istiraha. Istirahtu. Masa ni baru masuk alif lam bila ada itu. Istirahtu. Kerehatan itu al-istiraha masuk alif lam. Al-istiraha. Okey. Kerehatan saya
istirahati. Okay. Saya telah berehat. Istirahtu. Istirahtu. Saya akan berehat. Istiraha yastarihu istiraha. Istiraha yastarihu istiraha. Yastarihu jadi astarihu. Yastarihu jadi astarihu. Astarihu. Sahih ukhti Nurmah. Bersungguh atau kesungguhan. Ijtahada yajtahidu ijtihad. Suara. Ijtahada yajtahidu ijtihad. Saut. Ukhti Nurmah. Ijtahada yajtahidu ijtihad. Kesungguhan. Ijtihad. Kesungguhan itu. Kesungguhan itu. Al-ijtihad. Masya Allah. Kesungguhan saya. Ijtihadi. Saya telah bersungguh. Ijtihadtu. Saya akan bersungguh. Ijtihadtu. Saya akan ijtihadu. Ada ijtihadu. Sahih. Ukhti Musta'inah. Sya'ara yash'uru syu'ur. Perasaan. Sya'ara yash'uru syu'ur. Perasaan. Syu'ur. Perasaan itu. Syu'ur. Perasaan saya. Syu'uri. Saya telah rasa. Sya'artu. Saya sedang berasa. Asy'uru. Okay. Sudah belum? Turang kedua ni? Belum ya? Ukhti Rubiah. Ukhti Rubiah sudah belum? Ada. Dah. Ukhti belum. Ukhti Asma. Okey. Masya Allah. Terima qabilah yaqbalu qabul, penerimaan. Qabilah yaqbalu qabul, penerimaan. Qabul. Penerimaan itu al qabul. Penerimaan saya qabul. Okey, saya telah terima. Qabul. Qabilah yaqbalu qabul. Qabiltu. Saya akan terima. Qabilu. Sahih. Okey, jom kita buat cerita . Jom kita buat cerita. Tadi tu semua tergantung tu. Sekarang ni kita bagi lengkap. Ukhti Rozi. Minum. Okey, syariba yashrabu syarab. Syariba ataupun syariba yashrabu curb. Syariba yashrabu syurbun. Syariba yashrabu. Okey. Air. Jajab. Ini adalah. Okey, syariba yashrabu syarab. Syariba yashrabu syarab. Ini minuman. Haza syarab. Okey, minuman ini sedap. Al-syarab laziz. Minuman saya sedap. Syarabi laziz. Saya telah minum air. Syaribtu ma. Saya akan minum kopi. Ashrabu qahwa. Jamil. Ukhti Nuraida. Ustaz, ada dua masdar ya Ustaz? Syariba. Syariba yashrabu syarab. Syarab tu masdar lah. Yang syurbun. Syurbun pun ya juga. Sama juga. Juga. Masdar ada dua tiga kadang. Ukhti Nuraida. Darasa yadrusu dirasa. Okey. Ini adalah pelajaran. Hazat. Darasa yadrusu dirasa. Haza dirasa. Pelajaran ini penting. Al-darasa muhim. Muhimmah. Okey, pelajaran saya setiap hari. Darasi. Tahu juga dia. Sahpah, tah, semua tahu juga dia. Okey, pelajaran saya setiap hari. Darasa yadrusu dirasa.
Dirasati al-yaum. Kula yaum, setiap hari. Kula yaum. Okey, saya telah belajar bahasa Arab. Adros. Saya telah belajar bahasa Arab. Adrusu. Itu saya akan. Ini saya telah belajar bahasa Arab. Darasi. Darastu. Darastu, bahasa Arab. Al-lugha al-arabiyya. Saya akan belajar bahasa Cina. Adrusu. Al-lugha. Chinese. As-siniyah. As-siniyah. Sahih. Sahih. Oh, tiga ya. Masya Allah. Aha. Zahaba ya zahabu zahab. Besok pemergian. Hams zahab. Besok wadan. Wadan. Hams. Wadan zahab. Zahab. Pemergian itu dengan kereta. Azhab fi azhab bi sayara. Pemergian saya dengan kereta. Zahab zahabi bi sayara. Sayara. Zahab itu kan panjang. Zahabi. Zahabi. Saya telah pergi dengan kereta. Zahabtu ila Saya telah pergi dengan kereta. Zahabtu Saya akan pergi dengan kereta. Zahabtu Saya akan pergi. Masalah. Zahabtu. Azhabu saya akan pergi. Azhabu bi sayarah. Bi sayarah, sahih. Ukhti Aziza. Masya Allah. Kataba yaktubu kitabah. Ini tulisan. Kataba yaktubu kitabah. Haza kitabah. Tulisan ini dengan pen. Al-kitabah bi kolam. Bil kolam. Bil kolam. Tulisan saya cantik. Kitabati Jamil. Jamilah. Kitabah. Saya telah tulis dengan pen. Kitabtu bi al-qalam. Kitabtu bi al-qalam. Bi al-qalam. Saya akan tulis dengan pen. Aktubu bi qalam. Bil qalam. Bil qalam bil. Ukhti Kalsum, Masya Allah. Hadara yahduru hudur. Hadara yahduru hudur. Besok kehadiran. Tadi hudur ya? Besok, gadan. Gadan hadara yahduru hudur. Wadan hudur. Hudur. Kehadiran itu wajib. Al-hudur wajibah. Kehadiran saya besok. Kehadiran kotoran. Hadari. Huduri. Huduri. Kehadiran saya besok. Wadan. Saya telah hadir. Saya telah hadir dengan kereta. Hadartu bil sayarah. Saya akan hadir dengan kereta. Hudur. Hadara yahduru hudur. Al-hudur. Okay, saya akan ahduru. Okay. Ahduru bisayarah. Bisayarah. Jamin. Ukhti Nurzia.
Qada yaqudu qiyadah. Qada yaqudu qiyadah. Ini pemanduan. Haza qada yaqudu qiyadah. Qiyadah, Ustaz. Hadhihi qiyadah. Hadhihi qiyadah. Pemanduan ini bagus. Al-qiyadah jayyidah. Pemanduan saya bagus. Qiyadati jayyidah. Saya telah pandu kereta. Kutu as-sayyarah. Saya akan pandu kereta. Aku du as-sayyarah. Sayyarah sahih, ukhti Sarimah, masyaallah. Aha. Ightasala yaghtasilu ightisal. Mandi. Mandi. Sekarang waktu mandi. Ightasala yaghtasilu ightisal. Al-an wasal. Al-an ightisal. Al-an iktisal. Mandi itu penting. Iktisalun muhimah. Kalau di itu taruh alif lam. Al-iktisal muhim. Al-iktisal muhim. Mandi saya setiap hari. Iktisal li kulla yaum. Saya telah mandi pada pagi. Iktisal tu di sabah. Iktasal. Saya akan mandi pada waktu petang. Iktasilu fi masa. Di masa, jamin. Ukhti Nurma, masya Allah. Aha. Hafizah yahfazu hifz. Ini hafalan. Hafizah yahfazu hifz. Saut. Ini hafalan. Hafiz. Ini hafalan. Hadza hafiz. Hadza hifz. Hafaza yahfazu hifz. Hadza hifzun. Hadza hafalan. Saya bagi tadi. Hafiza yahfazu hifz. Hadza hifz. Hadza hifz. Hafalan ini penting. Al-hafiz muhim. Al-hafiz muhim, okay. Hafalan saya kuat. Al-hafiz ni. Hafizi kuat. Hifzi. Itu masdar lagi lah. Masih masdar lagi. Okey, saya telah hafal Al-Quran. Hafaztu Al-Qur'ana. Hafiztu. Hafizah, hafiztu. Hafizah, hafiztu. Saya akan hafal Al-Quran. Hafiztu. Hafizah, yahfazu. Hafizu Al-Quran. Al-Quran. Hafizah. Yahfazu. So, ahfazu. Yahfazu. Sahih. Mustainah. Salah yusalli salah. Ini salah. Hadihi salah. Salah itu wajib. As-salah wajibah. Salat saya di rumah. Salati fi bait. Saya telah solat di rumah. Salaitu fi bait. Kosong tu. Kalau nak taruh al-bait atau baiti. Okay. Baiti atau al-bait. Adapun bait saja dah jadi. Salaitu fi al-bait. Atau baiti. Baiti ya. Adapun solat itu fi bait, dia jadi umum. Saya semayang di rumah siapa saya tak tahu.
Dia kena di rumah. Okey, saya akan solat di rumah. Usalli fi baiti. Ukhti Asma, Masya Allah. Aha. Sami'a yasma'u sam'un. Sami'a yasma'u sam'un. Ini pendengaran. Haza sam'un. Sam'un. Pendengaran itu nikmat. Al-sam'un. Al-sam'un nikmat. As-sam'u ni'mah. Masuk alif lam dia tak boleh un lagi. Dia jadi as-sam'u. As-sam'u ni'mah. Pendengaran saya jelas. Sam'i. Jelas. Wadih. Wadih. Saya telah dengar kuliah. Sami'tu al-kuliah. Al-kuliah. Sahih. Saya akan dengar kuliah. Asma'u al-kuliah. Santi. Santi ukhti Syarifah. Masya-Allah, masya-Allah. Aha. Pulang. Raja'a yarji'u ruju'. Hari ini pulang. Al-yaum ruju'. Kepulangan itu penting. Ar-ruju' muhimah. Ar-ruju' muhim saja. Kepulangan saya besok. Ruju'i besok. Ghadan. Jamin. Saya telah pulang ke kampung. Raja'tu ila qaryah. Ada dua pilihan. Sama ada al-qaryah atau qaryati. Raja'tu ila? Ila qaryati. Kalau saya raja'tu ila qaryah saja, dia jadi saya balik kampung. Kampung siapa kita tak tahu. Ada dua. Sama ada kampung. Aduh, kampung itu. Kampung saya lagi. Sahih. Nam. Ukhti Ruby. Naam. Kejayaan. Najaha yanjahu najah. Ini kejayaan. Haza najah. Kejayaan itu nikmat. Al najah nikmat. Kejayaan najah nikmat. Kejayaan saya dengan kesungguhan. Najahi. Dengan bersungguh. Bil ijtihad. Saya telah berjaya dalam pelajaran. Ijtihad. Najah tu. Fil dirasa. Saya akan berjaya dalam pelajaran. Fil darsi. Fil darsi boleh? Fi dirasa. Fi dirasa. So dia kata terbit ada dua tiga kadang-kadang. Anjahu fi dirasa. Darsi dengan ada dirasa. Sahih. Sahih. Naam, haza huwa. Fi dirasa. Anjahi. Istihar. Anjahu fi dirasa. Jadi itulah dia. Alhamdulillah kita kalau boleh beza beberapa keadaan tadi kan, masa bila dia kosong, masa bila masuk alif lam, masa bila ni kalau benda lah, kalau kata terbit ni dia masuk kategori isim, masuk benda lah. Macam dirasah. Dia boleh dirasatun, dirasatan, dirasatin lah.
Kemudian masuk alif lam ad-dirasah. Kemudian masuk saya, masuk kejayaan saya, dirasati. Dirasati. Bila saya telah belajar. Okey, sekarang ni kita bagi kejap soalan-soalan. Okey, Rozi. Dengar soalan dia macam ni nanti. Adakah hal? Bagaimana? Kaifa? Akan, di mana? Kalau di mana? Akan. Aina. Bila? Aina. Mata. Mata. Bila? Mata. Mata. Sejak bila? Sejak bila? Munzu mata. Bersama siapa? Aman. Untuk siapa? Liman. Dari siapa? Min man. Berapa kali? Kamarah. Kamarah. Adakah awak telah belajar? Ni soalan ni. Kita buat soalannya. Hal darasti? Darastu lah. Di mana? Di aina darasti? Bila? Mata darasti? Sejak bila? Munzur mata darasti? Bersama siapa? Ma'aman darasti? Dari siapa? Liman darasti? Dari siapa? Minman. Minman darasti? Berapa kali? Kamarat darasti? Kamarat darasti? Berapa lama? Kamudah darasti? Sahih. Ukhti Nuraida. Masak. Adakah hal tabakti? Di mana? Aina tabakti? Apa? Kaifa? Apa maza? Maza tabakti? Maza kan. Kenapa pula? Kaifa? Limaza, kalau kaifa limaza. Kenapa limaza? Limaza tabakti? Untuk siapa? Liman tobati. Bersama siapa? Ma'aman tobati. Bila? Mata tobati. Berapa kali? Kamarah tobati. Sahih, ukhti Gaya. Dengar. Hal samikti? Di mana? Di mana? Kaifa? Aina. Samikti? Apa? Maza? Samikti? Dari siapa? Minman. Daras samikti? Berapa kali? Kamarah samikti? Okay. Nam ukhti Azizah. Baca. Adakah? Hal qara'ti? Di mana? Aina qara'ti? Apa? Madza qara'ti? Bersama siapa? Ma'aman qara'ti? Kenapa? Limadza qara'ti? Sahih. Ukhti Kalsum. Pergi. Adakah? Hal zahabti? Bagaimana? Ya? Bagaimana? Bagaimana kaifa zahabti? Bila? Kaifa. Bila? Mata. Mata zahabti? Bersama siapa? Ma'aman zahabti? Ke mana? Ke mana? Dari mana? Dari mana? Min aina zahabti? Ke mana?
ke mana? Ila. Ila zahabti. Ila aina. Ila aina. Ila aina zahabti. Ah, beza. Min aina dari mana? Ila aina ke mana? Okey. Bila? Bila? Mata. Mata zahabti. Berapa kali? Berapa kali kamarah zahabti? Sahih. Ukhti Nuriza. Aha. Basuh. Ghasala. Adakah? Hal ghasalti? Apa? Maza ghasalti? Di mana? Aina ghasalti? Bila? Mata ghasalti? Di dengan apa? Bimaza ghasalti? Berapa kali? Kam marah ghasalti? Sahih, Ukhti Sarima. Aha. Minum. Adakah? Hal syaribti? Apa? Apa? Maza syaribti? Kenapa? Limaza syaribti? Di mana? Aina syaribti? Berapa kali? Kam marah syaribti? Sahih. Naam. Ukhti Sarima. Okey, sekarang ini saya tanya terus. Saya tanya terus. Ukhti Sarima. Hal darati? Naam darastu. Naam darastu. Sorry, Ukhti Nurmah. Ukhti Nurmah. Oh, hal darasti? Naam darastu. Aina? Aina darastu. Apa saya sebut ayat ke apa Ustaz? Ni jawab terus. Ni jawab terus. Jawab terus. Aina? Aina? Darastu fi? Aina darasti fi baiti. Darastu. Darastu fi baiti. Mata? Mata. Darastu munzu. Ni bila? Di pagi sabah. Darastu fi sabah. Munzu mata? Munzu mata. Bila? Darastu. Sejak bila? Munzu sana? Munzu. Darastu. Gadan. Ni sejak bila? Munzu sana? Sejak setahun dah. Munzu mata? Darastu. Sana. Munzu sana. Ma'aman? Ma'aman. Darastu ma'a hadiqah. Min man? Min man. Siapa? Min man dari mana? Man. Macam mana Ustaz? Darastu. Min man dari siapa? Darastu min al-Ustaz Mazran. Darastu mi Ustaz Mazran. Ustaz Mazran. Sahih. Tengah dalam soalan dah ada jawapan. Okey, satu lagi soalan. Lima Azah. Darastu. Darastu. Kenapa belajar? Lima aja. Saya belajar untuk pandai. Untuk faham Quran. Darastu li faham al-Quran. Darastu takalam lughatul Arabiyah. Lima aja. Kenapa? Soalannya kenapa? Saya belajar untuk faham Quran. Darastu li faham Quran. Tengok di dalam soalan ada jawapan macam liman. Untuk siapa? Darastu li. Di apa kan? Ma'aman. Bersama siapa? Darastu ma'a. Bima Azah. Dengan apa? Darastu bi. So dia keluar balik. Darastu bi. Soalan. Sahih. Ukhti Musta'inah. Aha. Hal hafizti? Naam. Hafiztu. Ma'a Azah. Hafiztu. Ya Allah. Tak apalah. Tak potong ni lah. Dekat tengah kelas ni, ada kelas. Yang tekan-tekan dia tadi, biarlah dia. Aha. Hafiz tu, li solah. Apa awak hafal? Ma Azah? Hafalu as-surah. Hafiz tu. Hafiz tu as-surah
Munzu mata? Munzu sana. Hafistu munzu sana. Hafistu munzu sana. Kaifa? Kaifa. Hafistu bi bi tikrar, tikrar ulang-ulang. Bi macam mana? Tikrar, karena roh yukarriru takrir. Tikrar. Takrir. Bi tikrar. Tikrar. Sahih, nam. Ukhti Rubiah. Hal tabakhti? Naam, tabakhtu. Maza? Tabahtu makli aruz. Terbalik, aruz makli. Tabahtu aruz makli. Ma'aman? Tabahtu ma'a binti. Liman? Tabahtu li usrati. Cantik. Mata? Tabahtu mata fi mata tu tak sebut dah. Tabahtu fi subhi. Aina? Tabahtu fi matbah. Di matbah, sahih. Fi al-matbah atau matbah. Di al-matbah. Sahih, ukhti Sharifah, masya-Allah. Aha. Hal fa'alti? Hal fa'alti? Naam. Naam fa'altu. Kita nak dengar tuti-tuti je. Hal fa'alti? Naam fa'altu. Ini kira nanti umrah eh. Maza? Maza fa'al? Fa'altu al-umrah. Fa'altu? Al-umrah. Ustaz mula jawab tadi apa? Fa'alti? Saya tanya maza? Apa awak buat? Jawablah fa'altu al-umrah. Fa'altu al-umrah. Mata? Fa'altu al-umrah as-sana. Qabla sana. Qabla sana. Aina? Aina? Fa'altu, lepaskan tu dulu. Fa'altu di Makkah. Fa'altu fi sana. Okey, saya tanya aina. Fi Makkah. Sebab tu saya sebut fa'altu fi Makkah. Saya nak dengar tu je. Fa'altu fi Makkah. Fi Makkah. Ma'aman. Fa'altu. Fa'altu. Fa'altu ma'a zawji. Jamil. Kam marrah? Kam apa tadi? Fa'altu marrah. Fa'altu salasah. Salasah, jamin. Kalau salasah tu tiga saja kan, tapi kalau tiga nak bunyi kali tu salasah marrat. Oh, salasah marrat. Ukhti Asma, masya-Allah. Hal sami'ti? Naam, sami'tu. Aina? Sami'tu fi al-masjid. Al-masjid. Mata? Sami'tu mata bila? Sami'tu ba'da Azan. Maghrib. Ba'da maghrib. Maza. Samet tu al kuliah. Nah, cantik. Min man. Min man. Min samet tu min Ustaz Masran. Kamera. Samet tu wahid. Satu kali je. Marrah.
Wahid marrah. Tak payah sebut wahid, sebut marrah saja. Kam marrah? Marrah. Samet tu marrah. Marrah satu kali. Okey, ni tentang apa? An maza. An maza tentang apa? An maza. Okey, samet tu. Samet tu tentang tu an marrah. Ana, saya tanya tentang apa? Oh, an. Sama itu an al-lughah al-arabiyah. Al-lughah al-arabiyah. So an tu dengan makna tentang? Tentang an ya. Eh? Tentang. Jadi saya tanya tadi an maza tentang apa? Jadi jawabnya sama itu an al-lughah al-arabiyah. Jamin. Ukhti Nurma. Hal raja'ti? Rajati fi Korea. Saya tanya, hal rajati? Adakah awak balik? Ya, na'am, rajatu. Aina? Aina. Rajatu fi Korea. Mata. Rajatu usbuk madi. Jami. Ma'aman. Rajat tu ma'a usati. Kaifa? Sedekat tu set. Kaifa? Rajat tu ma'a usati. Oh, kaifa. Soalan lain dah. Kaifa? Kaifa. Bagaimana? Rajat tu li ziarahi. Ziarahi. Kaifa bagaimana? Saya balik dengan kereta. Rajat tu ziarah. Sayara. Limaza. Kenapa? Barulah limaza. Limaza. Rajatu li ziarati. Li ziarah saya. Ziarati akhi. Ya, cantik. Li ziarah akhi. Sahih. Sahih. Azahwa. Alhamdulillah. Itulah dia. Kita panggil apa? Beberapa soalan-soalan yang ma'ruf macam hal mata yang kita tanya tu tentang apa yang perbuatan telah boleh saja kalau kita nak buat akan kita kena tukar perbuatan akan lah. Masya-Allah. Tayyib ila huna barakallahu fikum. Insya-Allah. Barakallahu fikum. Khairun ustaz. Masya-Allah. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Lalu nak tutup susah tak? Kita kena keluar lagi. Tak boleh. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Baik, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Naf'alu kama fa'alna. Baik, daqiqah.
Dakika kalau Pakistan disebut 8 minit. 8 minit. 8 minit. كيف حالكم؟ الحمد لله بخير. الحمد لله بخير. طيب نفعل كما فعلنا. موضوع اليوم تجوه هريني. موضوع اليوم عن العمرة. Ya Haji Hamzah, seperti mana? Kama? Kama? Kita ketahui. Araftu na, arafna. Arafna. Bahawa. An. Anna, dekat dah tu tulis ni sama, tapi dia nun tu sabdu nun hidup balik Anna. Kalau an saja. Itu masuk pada fi'il. Uridu an azhab, uridu an akul. Tulisan dia sama tapi itulah dia. Oh, anna. Ibadah itu banyak. Ibadah itu. Al-ibadah kasiron. Nanti dulu. Al-ibadah banyak. Al-ibadah. Banyak. Banyak. Kasir. Sebab merujuk kepada ibadah kan? Kasirah. Kasirah je maaf. InsyaAllah ya. Tak apa. Mu'anas dia. Mu'anas sahih. Ya. Antaranya. Tino Riza. Antaranya. Bainaha. Itu duduk tengah-tengah. Antaranya. Antaranya. Itu tengah-tengah. Bainah ni minha. Oh, min. Antaranya minha. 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 Ha tadi kembali kepada ibadah lah. Minha. Umrah. Al-umrah. Minha al-umrah. Sahih. Sesungguhnya. Inna. Ia adalah. Sesungguhnya. Ya. Sesungguhnya ia. Innaha. Ibadah yang besar. Al-ibadah. Dia khabar tu. Sebenarnya ia sudah mubtada. Khabar itu pada dia. Innaha ibadah. Kabirah. Innaha ibadah kabirah. Di sisi atau dalam Islam. Fi al-Islam. Di musta'inah. Ustaz. Ya ibadah itu ataupun al-umrah itu Al-umrah di Mekah. Fi Mekah. Pada pada mana-mana waktu. Fi kulli di sini mana-mana kan. Kalau itu pada setiap ni fi ayyi.
Fi ayyi waktu. Kita kehendaki. Kita kehendaki. Fi ayyi waktu. Nuridu atau fi ayyi waqtin nasha'u, boleh juga sya'a yasha'u nasha'u sya'a atau kalau fi ayyi waqtin kita telah kehendaki kan, fi ayyi waqtin syi'na, boleh juga sya'a yasha'u. Sahih. Di sana hunaka ada beberapa ada beberapa syarat. Hunaka syarat jamak itu satu, syurut. Syurut. Hunaka syurut. Dalam ataupun pada melakukan ibadah ini. Fi al-ibadah. Fi hadhihi al-ibadah. Fi hadhihi al-ibadah. Naya dalam ibadah ini. So itulah kena ada fi, nak cakap fi al-ibadah pun dah boleh lah. Tapi sebab kita nak macam ada penegasan lah. Fi hadhihi al-ibadah. Fi hadhihi al-ibadah. Sahih. Ya Had Hamzah, antaranya di antaranya pun minha ya minha ni macam dalam Quran jaminal muttaqin minal najihin kan minas salihin minal mufsidin faulaika humul muflihun ataupun faulaika min macam apa kan, bila min ni kita kalau terjemah dari kalangan. Okay. Contohnya Rabbana ighfir lana dzunubana wal ikhwana lana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. So tergolong dari kalangan. So kita terjemah min tu dari kalangan. Dia guna sama juga, cuma ikut ayat lah. Ayat tengok ayat. Kalau antaranya, so antaranya sebahagian daripadanya minha. Okey, antara syurut tadilah, syurut tu dah jadi muannas. Kalau syartun muzakkar, syurut jadi muannas. Okey, antaranya minha pakaian ihram. Ataupun niat dan ihram. Nawaitu al-ihram. Niat saja. Nawaitu tu saya telah niat. Saya ya, telah. Masya-Allah. Aniyah. Al-ihram dan ihram. Wa ihram. Aniyah wa al-ihram. Wa niyah wa al-ihram di tempat-tempat yang ditetapkan. Di makan ni. Segala gitu kan? Dia dah ada tempat dah. Dia dah ada istilah lah. Fi miqat. Fi miqat. Fi miqat. Tempat-tempat yang yang ditentukan. Fi miqat. Sahih. Fi miqat. Disunatkan? Macam-macam cara boleh ni. Minas sunnati boleh juga. Minas sunnati atau sebaiknya. Sebaiknya. Afdol. Cantik. Masuk min juga. Minal afdol kita terjemah apa tahu? Sebaiknya. Sebaiknya minal afdol. Kita berujuk di sini fi'il perbuatan fi'il mudhari. Tawadda'a ya tawadda'u tawaddu. Kita berujuk. Tawadda'a. No, fi'il mudhari.
Tawaddu. Tawaddu'a ya tawaddu'u. Ya tawaddu'u. La tawaddu'u. Dan kita solat. Wa falna fal. Okey, solat ni kita akan solat. Solatlah di sini agak-agaklah dia ya. PM mudhari'lah sini. Sebab wuduk tu fi'il mudhari' kan? Ya. Wuduk tu fi'il mudhari', jadi bila cerita seterusnya fi'il mudhari' juga. Wa nusalli. Wa nusalli. Dua rakaat. Rakaatain. Atain. Sahih. Sebelum masuk tanah haram. Di qabla fi sebelum masuk. Qabla. Qabla. Fi sebelum masuk saja. Okey, di sini ni kata terbit dia madhi ke mudhari' ke kata masdar. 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 Dakhala yadkhulu dukhul. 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 Masya-Allah. Sebelum masuk tanah haram. Qabla dukhul tanah haram tu kan al-haram ya. Gitu dia. Al-haram. Al-haram tu tanah haram kan? Al-haram ya, ya. Tu kita terjemah sepatahnya haramlah. Ha. Yani ardul tanah haramlah kita terjemah bahasa Melayu tanah haram. Al-haram ya. Qabla dukhul al-haram. Qabla dukhul al-haram. Sahih. Ukhti Nuriza. Baik ustaz. Ketika kita sampai ketika kita telah sampai ketika endama cantik endama wasalna di masjid di tanah di masjid haram fi masjidil haram kita terus atau terus kita tawaf terus cina ustaz terus mubasyaratan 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 litawaf. No. Sini fi'il mudhari'. Mubah terus kita tawaf. Mubasyaratan tawaffa ya. Tawaffa nak tawaf. Kalau nak kekal perkataan tawaf tu boleh. Digagah sebenarnya kalau kita kekal masdar tu. Cuma kita dah tengok kan. Cuma kita cari perkataan buat je lah. Oh buat. Fa'alna at-tawaf. Tu telah ni akan. Bila kita telah sampai kita buat fi'il mudhari'. Naf'alu at-tawaf. Naf'alu tawaf. Jadi perkataan tawaf tu kekal. Tapi kalau kita nak jadikan mudhari' boleh. Terus kita tawaf. Ubah syaratan. Okey, tawaf kan. Tawafa yatufu. Tawafa yatufu. Tawafa yatufu tawaf. So terus kita tawaf. Ya tufu tawaf. Kita terus tawaf. Tawafa ya tufu jadi natufu. Mubasyaratan natufu. Mubasyaratan natufu. Sekeliling Kaabah. Haula al-Kaabah. 7 kali. Sab'a marratin. Sab'a marrat. Itu 7 kali kan? Tapi dalam istilah kalau dalam kitab ditulis sab'ah ashwaq. Ashwaq. Ashwaq tu apa ustaz? Okay, shautun. Shautun satu shoot lah. Macam satu pusingan satu kali. Jama dia ashwaq. Pusingan lah ni. Ashwaq ni pusingan. Bukan pusingan juga. Dia kali lah. Kali. Satu halak. Ashwaq. Ataupun boleh sabah amarat pun boleh. Ukhti Musta'inah. Kemudian? Suma. Kita pergi ke sebelah. Nazhabu. Sebelah Kaabah. Suma. Nazhabu bi janib. Al-Kaabah. Al-Kaabah. Kita untuk kita lakukan li naf'al li naf'al sa'i as-sa'i li naf'al as-sa'i sahih di sana
Hunaka? Kita berjalan. Namshi? Dari Safa ke Marwah. Minas Safa ila al Marwah. Sebanyak dan kita sebanyak 7 kali. Dan kemudian kita buat sa'i. Wa naf'alu as-sa'i 7 kali. Sab'a aswat. Sab'a aswat juga. Aidan. Ya Haji Hamzah. Dah bagi Ustaz. Selepas sa'i. Ba'da sa'i. Ba'da as-sa'i. Ba'da as-sa'i. Kita solat sunat. Solat. Mudhari' ni. Nusalli. Dua rakaat. Kita solat. Rakaatain. Sunat. Sunatan. Sunatan. Sahih rakaatain. Sunatan. Ataupun as-sunnah. Sunatain. Nusalli rakaatain as-sunnah. As-sunnah. Rukatain dulu as-sunnah. Boleh. Ataupun kita nusalli sunatan. Rukatain. Rakaatain as-sunnah lah. Okey. Kemudian? Summa. Kita melakukan? Naf'al. Penghalalan. Penghalalan. Halalan. Halalan. At-tahallul. Oh, at-tahallul. Halal tu daripada halal, maksudnya berhalal lah. Oh, ya masya-Allah. At-tahalul. Untuk menghalalkan. Sekarang kita masuk tu dengan ihram. Dengan haram kita katakan. Ya. Haram buat tu, haram buat ini. So, kita nak halalkan balik ada larangan-larangan tu. Itulah dia panggil tahallul. At-tahalul. Menaf'alu at-tahallul. Sahih? Menaf'alu at-tahallul. Sahih. Selepas itu, Ba'da zalik kita melakukan ibadah naf'al ibadah di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram. Masjidil Haram tu kan? Di al-masjidil ada dua ada alif lam. Di al-masjidil haram. Di al-masjidil haram. Dua-dua ada al. Dua-dua ada al. Maksudnya masjid yang diharamkan. Di al-masjidil haram. Okey. Nurizah. InsyaAllah. Apa Ustaz? Ketika mana? Ketika mana? Indama? Kita berada di sana. Nah, ini kan. Di sini kan berada ni kan. Di mana awak akan berada? So dia pakai kana yakunu. Oh, nakunu. Sekarang awak berada di mana contohnya? Aina takuna lan. Awak akan berada di mana? So, ketika kita berada di sana. Indama nakunu. Hunaka. Kita mengambil peluang. Kita ambil peluang. Peluang. Al-fursah. Al-fursah, peluang. Al-fursah. Al-fursah tu peluanglah, fursatun. Okey. Cuma kalau kita nak guna satu perkataan yang Nabi pernah guna, yang mana mengambil peluang jugalah. Iaitu irtanama yartanimu. Oh, mengambil peluang. Irtanama. Yartanimu. Irtanama. Irtinam. Iftala yaftanu iftian. Yartanimu. Irtinam. So, asal perkataan daripada apa tu tahu? Ghanama. Ghanimah tu ghanimah lah. Ghanimah apa ghanimah? Pernah dengar ghanimah? Harta. Harta rampasan lah. Biasanya
kalau kata harta rampasan ni kalau dalam peperangan tu satu peluang yang satu kelebihan lah maksudnya. Jadi Nabi sebut, ada yang hadis Nabi sebut. Irtanim khamsan qabla khamsin. Ambil peluang lima sebelum lima. So kita terjemahkan ambil peluang lah kan. So nartanimu al-fursah. Nartanimu al-fursah. Dengan melakukan atau dengan dengan melakukan ziarah. Dengan melakukan ziarah. Itu amar. Fa'ala tak ya. Fa'ala yaf'alu fa'lun. Okey, bi fi'li ziarah kan? Bi fi'li ziarah boleh. Tapi kan. Tapi buat begini. Dengan mendirikan, dengan melakukanlah maksudnya dengan melakukan ziarah. Macam mana tu? Yaqumu qiyam. Qiyam. Bi qiyam tu pun kurang lagi. Habis? Bi iqamati. Bi iqamati. Ziarah. Bi iqamati az-ziarah. Kalau nak pakai qama yaqumu boleh? Bi qiyami kena taruh bi lagi. Macam tengok eh. Macam saya telah buat program kan. Qumtu kan? Sejak ha. Qumtu bi barnamij, kena tambah ba. Qumtu bi barnamij. Atau pilihan lain. Aqamtu al barnamij tanpa ada ba. Boleh. Tanpa ba macam mana? Kalau tanpa ba pakai wazan af'ala. Aqama yuqimu iqamah. Contohnya macam contohnya kan kalau fi'il mudhari' kan. Kami akan mengadakan program. Nuqimu al barnamij. Aqama. Nuqimu aqama yuqimu kan? Nuqimu barnamij al-lughah al-arabiyah. So kami akan mengadakan program bahasa Arab. So nuqimu al-barnamij tanpa ada alif lam sebab tanpa ada ba bi. Sebab wazannya af'ala. Boleh? Aqama yuqimu jadi dia punya tu apa? Nuqimu lah. Nuqimu. Dia punya masdar dia? Iqamah. Iqamah. Untuk mendirikan solat lah. Tetapi kalau kita nak pakai kosong-kosong punya tanpa ada aqamah, kita boleh pakai qama yaqumu boleh? Naqumu bi barnamij. Boleh. Qama yaqumu. Dan benda ni maksudnya kita sama ada nak pakai wazan af'ala atau tak mau pakai wazan af'ala, kena ada ba pada perbuatan-perbuatan lain juga boleh. Jadi zahaba. Zahabtu bi usrati. Atau azhabu usrati. Boleh. Okey, kita kembali balik pada tadi. Kita akan dan juga nartanimu al-fursah. Dengan mengadakan program. Mengadakan ziarah. Bi iqamah az-ziarah. Aqamah dan qoma ni mengadakan ni Ustaz. Antara maknanya mengadakanlah. Macam juga. Atau melakukan pun boleh? Boleh, dia makna besar. Sebab tu macam kan. Dalam Quran sebut wa iqamis salati wa ita'iz zakah kan, iqamis salat itu daripada aqama yuqimu itulah. Alladzina yuqimuna salata wa yu'tu, macam mana ayat tu? Yuqimuna salawat wa atatuz zakah. Okey, kan ulaika humul ladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat kan. Aqama yuqimu. So daripada aqama yuqimu lah. Kita terjemah mereka mendirikan solat kan? Mereka melakukan solat. So itulah dia.
So naghtanimu al-fursa bi iqami atau bi iqamati atau bi iqami az-ziarah. Az-ziarah. Bi iqami ziarah apa yang ada sekeliling Mekah? Apa yang ziarah? Apa atau apa? Apa ma? Ma, sekeliling Mekah. Mahaula Mekah. Kita terjemah apa yang ada sekeliling Mekah. Dan juga ziarah Madinah. Wa aidan ziarah Al-Madinah ke? Al-Madinah ada. Al-Madinah. Okay. Yang penting aqama tu pentinglah. Aqama yuqimu. Nuqimu insyaallah nahnu nuqimu. Insyaallah nahnu nuqimu. Al-barnama insyaAllah nuqimu ziarah, nuqimu al-majlis. Wakti musta'inah. Biasanya? Datang. Kita akan berada di sana. Sanakun hunaka. Tak perlu sah. Anakunu di sana, di sana. Hunaka. Secara umum atau nakumu adatan nakunu hunaka selama 2 minggu. Limudah. Usbu'ain atau lebih. Dua minggu lebih. Usbu'ain atau aksar. Dan lebih. Usbu'ain wa ziyadah. Adatan nakun hunaka usbu'ain wa ziyadah. Okey, ziyadah ni kalau dalam konteks ayat tu dia jadi lebihlah, usbu'ain wa ziyadah. Macam sekarang pukul 1 lebih je enggak, sawah dah wa ziyadah contohnya kan? Boleh. Tapi juga dalam muamalah lah ni, kalau kita suruh orang tambah nasi, ziyadah. Suruh dia tambah lah tu. Sebab macam tu je, ziyadah je. Ziyadah. Zid. Ataupun ziyadah tu kita lah minta tambah, angkat pinggan sebut ziyadah. Kalau kita nak cakap pukul 1 lebih boleh cakap. Waziyadah. Al-an sa'awak ni lah waziyadah. Waziyadah. Baik, ya Haji Hamzah. Baik, Ustaz. Sayugia atau sebagus sayugianya bagi kita. Afdal. Minal afdal atau minal afdal. Ataupun kan sebaiknya bagi kita yang bagi lana. Pernah kalau saya sebut sayugia tu bahasa Melayu kita macam okey ke? Okey, tapi nak cari bahasa Arab tu tak tahu. Itulah saya pun tu kadang-kadang saya cakap je, saya dah biasa guna sayugianya kan. Sayugia tu dalam bahasa Arab yang barilah. Yang bari. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yambagilah. Wama 'allamnahu syi'ra, kami tak ajar Nabi Muhammad itu syair. Wama yambaghi lahu, dan tidak sayugia dan tak bagus atau tak sesuai baginya. Yambaghilah. Wama yambaghi lahu. So yambaghi lana sayugia bagi kita. Ketika indama berada di sana. Fi hunaka berada. Nakunu. Di sana. Hunaka. Kita perbanyakkan. Mudorek ni. Perbanyakkan. Dia perbanyakkan huruf terasnya kasarah lah. Tapi wazannya af'ala. Okay, af'ala yuf'ilu. Naf'ilu.
Okey, af'ala yuf'ilu kan wazan hurufnya kasara yaksuru jadi aksara yuksiru. Yuksiru. Aksara yuksiru. Nuksiru. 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 Kita memperbanyakkan doa ad-doa nuksiru dan istighfar. Wa istighfar, istighfar. Dan tobat. Wa taubatan. Wa at-taubah ini segala kita sebut. Wa macam contohnya nuksiru bila banjir dah sebut ad-doa mana semua ada alif lam. Al-istighfar wa at-taubah. Wa at-taubah. Dan i'tikaf. Wa at-i'tikaf. Dan tawaf. Wa at-tawaf. Bukti Nur Riza. Tak, yang ni, yang barilah ni dia punya, ni masdar eh? Ya, yang bari tu fi'il mudhari. Imbara, yang bari, imbira. Oh, ni mudhari. Tapi tak pernah dengar pula fi'il madhi dia dengan masdar dia. Oh, iya ke? Tak pernah dengar. Tapi biasanya kita, yang barilah ke sebaiknya ataupun sepatutnya awak yang bari, yang bari lah. Sebaiknya. Kemudian dia mari dengan lam lah tadi. Dia punya package dia, yang bari lah. Laka, lahu, li. Tengok oh, lah. Bukan yang barilah ada tamah buta bukan ya? Tak, lahu, laka. Oh, li. Lahu, laka, lana. Yang ni lana. Ha, lana, yang bari lana. Yang bari lah. La yang bari. Hazal la yang bari. Tak sepatutnya. Ha. Hazal la yang bari. Tak sepatutnya. Baik. Sayugia juga. Sayugia. Yang bari. Yang lana ke? Yang bari lana. Tengoklah sebab cerita ni kita kan. Ceritanya kita. Yang bari lana. Yang bari lana. Kita pergi ke Madinah. Nazhabu ila al-Madinah. Alih. Untuk solat di Masjid Nabawi. Li solah fi Masjid An-Nabawi. Dua-dua ada alif lam. Oh, fi al-Masjid An-Nabawi. Kalau kita tak mau ada alif lam kan? Dia jadi macam ni. Masjid An-Nabi. Oh, macam tu. Masjid Nabi lah jadinya. Oh. Tapi bila kita nak nisbah masjid tu nisbah kepada Nabi. Dia jadi al-masjid al-Nabawi. An-Nabawi. So dia jadi macam al-lughah al-arabiyyah. Al-masjid an-Nabawi. Masjidil Haram. Al-masjid al-Haram pun macam tu. Al-masjid juga. Sama juga sekarang saya. Al-masjid al-Haram, al-masjid al-Haram. Masjid al-Haram. Masjid yang diharamkan. Jadi ini tidaklah kita kata masjid tu yang dinabikan tapi masjid Nabi lah. Dan juga kita melakukan ziarah. Wa aidan naf'alu az-ziarah. Di perkuburan Nabi. Fi maqam. Fi maqam. Maqam ataupun fi rawd. Fi maqam. Fi maqam an-nabi. Maqam an-nabi. Dan apa yang sekeliling Madinah? Wa apa yang ma? Wa ma haula madi al-Madinah. Seperti mislu Masjid Quba. Masjid Quba. Di sini tak ada alif lam lah. Bukan Al-Masjid Al-Quba. Tak. Masjid Quba. Ataupun Quba tu saya tak pasti ada alif lam. Masjid Al-Quba ke. Quba tu saya tak pasti ada alif lam ke tak.
Dan juga Jabal Uhud. Wa aidan Jabal Uhud. Jabal Uhud. Jabal Uhud tak ada alif lam, Ustaz. Saya rasa Uhud tak ada alif lam. Ya, mudah-mudah lain kan, Ustaz? Mudah-mudah lain, tapi tak pasti tu sebab dia kalau dah nama khas. Jabal Uhud. Wah, ada alif lam lah. Al-Uhud. Jabal Uhud. Jabal. Jabal. Biasa dia sebut Jabal. Jabal Uhud. Oh, tidak, tidak. Tak pastilah. Jabal Uhud. Jabalu Uhudin. Tak pasti. Ghazwatul Uhud. Ghazwatul Uhud. Okey. Nah, mesti aku awal Jabal Uhud. Sahih. Naam, ukhti musta'inah. Ya, baik, Ustaz. Di sana juga. Hunaka aydan. Saya kira kita mengambil peluang. Yanbaghi lana an-naghtanimu al-fursah. An-naghtanimu tu dalam tu dah ada fursah. Kita mengambil peluang. Jadi tak payah fursah. Tak payulah. Yanbaghi lana an-naghtanimu. Yanbaghi lana tu fi'il kan? Yanbaghi lana an ada an. Oh. Yanbaghi lana an naghtanimu. An naghtanima. An naghtanima. Oh, okey. Sebab ada an. An naghtanima. Dengan an naghtanima. Dengan melakukan ziarah. Bi ziarati saja. Bi iqamati ziarah atau bi ziarah. Oh, tadi. Ziarah. Macam tadi ya. Bi ziarah. Bi ziarah. Tempat-tempat. Tempat-tempat sejarah. Bi ziarah. Al-makan. Sejarah. Kalau gini kan bi al amakin at tarikhiyah. Oh, bil amakin at tarikhiyah. Tempat sejarah. Amakin. Seperti mislu Bukit Uhud. Jabal Uhud. Kubur Baqi'. Al-Maqbar. Al-Maqbarah. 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 Al-Baqi'ah. Ataupun Al-Maqbarah fil Baqi'ah. Al-Maqbarah fil Baqi'ah. Oh, Baqi'ah tu sebab nama tempat saya. Baqi'ah tu nama tempat. Tanah kuburan tu Maqbarah lah. Oh, tanah kuburannya Al-Maqbarah. Al-Maqbar fi al-baqi' fi al-baqi'. Tapi dia sebelah tu je. Taklah jauh sangat. Dan tempat-tempat lain. Wa ghairu zalik. Dan tempat-tempat lain. Wa ghairu al-tempat. Dan tempat-tempat. Wa al-makan. Makan satu tempat. Wa makan wa amakin al-akhir. Akhir tu satu, kalau banyak amakin ukhra. Oh, amakin ukhra. Wa makan akhir boleh, tapi kalau tempat-tempat lain wa amakin ukhra. So sebab dia kan sifat kan, tempat-tempat yang lain kan. Bila tempat-tempat tu tengok ah, dia sifat ni dia macam mubtada' khabar juga. Dia mesti sama. Akhar tu mufrad ya Ustaz, akhar. Sekejap. Dia mesti sama pada jantina, mesti sama pada bilangan, mesti sama dia punya alif lam tak alif lam ke.
Okey, akhorni dia ada lelaki satu. Jadi kat amakin dia jadi amakin ni kan amakin bila dia jadi jamak muannas. Dia jadi muannas sebab dia jamak taksir. Jadi ukhra. Ukhra. Amakin ukhra. Kalau makan akhir. Makan akhir. Masa wa masa wa masajid ukhra. Masjid akhir. Okey. Kemudian akhir ukhra ni dia boleh jadi macam dia boleh jadi ada wa akharan dalam Quran wa akharan kan dan dua yang lain. Wa ukhrayat boleh juga ukhrayat kita katakan. Itu semua tu. Dan kalau lelaki-lelaki yang lain akharun. Aina al-akharun? Orang lelaki lah tu. Aina al-ukhrayat? Orang perempuan lah tu. Kan. Ukhrayan. Ukhrayan. Ukhrayat. Ukhrayat. Ukhra. Macam ukhra satu perempuan. Kalau ramai ukhrayat. Ukhrayat. Kalau lelaki akharun. Akharun, akharin kita katakan. Wa akharun, wa akharin dalam Quran tu ada tu. Cuma kita nak sesuaikan dia tengoklah. Wa amakin ukhra contohnya. Amakin ukhra. Nah, ya hai cakap dah. Baik. Sesungguhnya inna sesiapa yang ma'aman itu bersama siapa ni? Orang-orang yang innal ladina. Innal ladina. Inna. Okey, sesungguhnya inna orang yang orang-orang yang man orang-orang yang allazina allazina ya Allah allazina. Okey, sekali lagi sesungguhnya inna orang-orang yang allazina dapat melakukan ataupun orang-orang yang melakukan allazina naf'al orang-orang yang melakukan orang-orang yang telah melakukan allazina fa'alna ini dikembali kepada hum ni kembali kepada orang-orang yang lah so fa'alu. So fa'alu. InsyaAllah. Tak jelas. Tak apa faham. Okay, sesungguhnya. Inna. Orang-orang yang. Allazina. Ramai kan. Mereka melakukan. Fa'al. Fa'al hum. Fa'alu macam akal. Fa'alu yang masyarakat. Fa'alu. Zahaba, zahabu. Fa'alu ya, fa'alu. Mereka telah melakukan. Fa'alu. Ibadah ini? Hazihi ibadah al-ibadah. Bagi mereka? Liana. Bagi mereka? Lahum. Lahum, masyaAllah. Lahum. Lahum. Pahala yang besar. Ganjaran yang besar. Pahala ajrun azim. Ajrun al-azim. Pahala yang besar. Ajrun al-azim. Ajrun azim. Ajrun azim. Tak ada ada saya. Tak ada ni dia sifat. Ajrun azim. Fala lahum ajrun azimun. Lahum ajrun azimun. Kerana li'ana sebab li'anna untuk melakukan umrah untuk kita melakukan umrah melakukan naf'alu umrah
linaf'al umrah. Linaf'al umrah. Kalau di sini linaf'ala lah. Sebab ada lam tu. Linaf'ala. Ulang Ustaz. Linaf'ala al-umrah. Linaf'ala li'al-umrah. Kita perlu. Nahtaju. Kepada? Kita perlu. Ila. Pada ila, Masya Allah. Ila. Masa? Ila waktu dan harta wa mal dan kesihatan wa sihatin dan kekuatan wa qawi. Qawi itu orang yang kuat. Ini kekuatan. Kekuatan. Wa quwwah. Wa quwwah. Wa quwwah. Oh. Kuah. Kuah tu yang bahasa Melayu pakai kuat-kuat tu kan? Faham. Kuat tu kuah lah. Kuah. Kuah. Oh, kuah. Melayu cara dia sebut jadi kuat. Kuah. Yang ni kuat til badan. Dia Melayu kan? Ya, sahih. Kuah. Nah. Ukhti Nurizan. Sampai. Sebab itulah. Oleh itulah, lizalika. Nah, lizalika ni kan oleh itu, oleh sebab itu, kerana itu. Pahala besar. Ajrun azim. Bagi mereka yang. Lahum. Bagi mereka lilladina. Lilladina. Melakukan. Fa'alu ibadah ini al-ibadah. Baik, insyaallah di ustaina semoga kita la'allana ataupun semoga Allah la'allallah membuka bagi kita la'allallah iftah membuka. Membukalah. Fa'il mudhari'. Mudhari' yaftah. Bagi kita. Yaftah lana. Ini yaftah lana ni kan. Satu doa jugaklah. Allahumma iftah 'alaik, Allahumma iftah laka, Allahumma iftah 'alaik. Okey, membuka bagi kita atau ke atas kita, saya tak pasti tu atas ke atau bagi kita. Saya jadi, rasa yaftah alaina. Ataupun, yaftah alaina. Alaina rasa. Biasanya alaina ya Ustaz. Rasa-rasa. Alaina bukan lana ya. Rasa-rasanya lah. Kena, tu kena buka kamu lah. Di sini yang kadang-kadang anak kalah tu. Macam tengok ah, saya kalah tapi saya pernah dengar benda tu. Tapi oleh kerana orang Arab sebut, kita kena terima lah. Ataupun orang yang memang orang Melayu tapi dia lama berkawan Arab, bila dia sebut kita kena terima jugalah. Bila dia kata macam ni, bila saya cakap, dia kata apa tau? Saya faham kamu. Kalau agak kita nak sebut macam mana? Saya faham awak. Agak-agak kita nak faham, nak sebut macam mana? Afhamuka. Fahim. Araftu. Araftu. Fi'il madhi lah, fi'il madhi lah tu. Oh. Fahim tukar. Fahim tukar kan? Tu mungkin Melayu. Dia sebenarnya fahim tu alaik. Fahim tu alaika. Fahim tu alaika. Oh, kena ala ya? Kena ala. Saya faham kamu. Fahim tu alaik. Fahim tu alaik. Saya faham ke atas kamu. Saya faham ke atas kamu. Jadi, ini orang Arab yang bahasa yang fusah lah maksudnya. Tapi bila kita sebut faham tukar. Jadi ada kurang sikit ah, ni Melayu lah dia panggil. Tapi saya faham kamu ni. Cuma kita panggil, kita nak sebut tu kita macam, kecuali kalau pergaulan kita lama dengan Arab tu lah. Macam saya pun lama juga tapi kadang-kadang tak dapat. Melainkan
Macam saya dapat kan, saya dapat duit, saya dapat pak, saya dapat ilmu. Hari ni saya dapat ilmu. Alhamdulillah, aliyum hasaltu ala. Hasaltu ala al-ilm. Hasaltu ala al-ilm. So dia macam itulah yang kadang-kadang kita kalah sini. Hasaltu ala. Kalau kita dengar daripada orang Arab, terimalah itulah dia yang sebenar-benar. Okay, la'allallah yaftahu alayna. Peluang. Al-fursah. Untuk kita melakukan umrah. Atau untuk al-fursah. Untuk umrah je lah. Untuk umrah. Al-fursah lil-umrah. Lil-umrah. Dalam hidup kita. Fi hayatina. Paling kurang. Sini kan. Kalau kurang, qalil. Qalil. Tapi paling kurang, aqal. Aqal. Aqal tu kan? Dia masuk huruf jar, ala. Ala aqal. Alal aqal. Alal aqal. Alal aqal. Alal aqal. Sekali. Marrah. Dalam hidup kita. Fi hayatina. Fi hayatina. Itu alal aqal. Alal aqal itu at least ya Ustaz, paling kurang alal aqalli lah ya, alal aqalli atau alal, tapi kalau paling banyak sama juga aksar. Alal aksar. Oh, alal aksar tu paling banyak lah. Paling banyak kita katakan paling banyak dua kali lah kot, atau tiga kali kalau kita nak buat ayat lah. Alal aksar salah sama rat wa alal aqal marrah. Contohnya lah. Macam nak pergi umrah lah Ustaz. Anak saya pergi umrah dapat COVID. Bila? Dia pergi Disember, balik sini Januari. My anak dengan isteri dia. Isteri dia dapat dulu. Lepas 5 hari. Balik negatif. Dapat 5 hari dapat. Positif. Lepas tu admitted masuk hospital lah. Dia stage 3 juga. Omicron kena warna Omicron, itu. Omicron. Ha? Kalau Omicron biasanya stage 1 dengan stage 1 dan 2. Ya ke? Kan? Dia tak ada dia bau, boleh bau. Maknanya Omicron lah tu. Sekarang dah okey dah. Alhamdulillah dah keluar. Katanya Omicron tak bahaya sangat dan biasanya dia stage 1, stage 2 sajalah biasanya. Tapi dia senang tersebar lah. Terlalu senang tersebar. Masa balik negatif, dah 5 hari pun positif. Tapi kita dah boleh buat umrah kan sekarang? Dah boleh dah. Buka dah. Dah buka dah ni. Ni kira memang tu lah. Tapi orang dah sebut endemik dah ni. Tapi dia orang kata dia orang tak pakai mask sangat lah sana. Macam tu. Saya tanya juga kawan-kawan yang jadi mutawif tu kan. Ya. Longgar sakan lah. Itu yang tersebar luas tu. Tak SOP tak ketat jaga sangat. Tak ketat. Sana lagi bermudah-mudah. Sebab dalam grup tu, baca, kita perlu pakai mask dulu. Khair insyaAllah. Dalam grup ada orang tanya, Ustaz pergi umrah ke? Kata tu. Sebab tu ingat Ustaz pergi umrah. Ada Ustaz bagi tiket tu. Dia orang ingat Ustaz yang sama. Tiket akhyar tu. Bukan tu, tiket akhyar tu. Okay. InsyaAllah lah. InsyaAllah mudah-mudahan dah lega lah tu. Dia dah beli tiket lah. Tunggu masa dia je lah. Dia dapat scholarship Ustaz? Tak. Oh. Itu yang dapat bantuan sahabat-sahabat sumbangan tu, kira mak dia banyak ucap terima kasih. Masya Allah. Jadi belanja dia di sana Ustaz? Belanja tu harap-harap duit yang tu nanti ada lagi dia punya atuk dia tu kan. Atuk dia pun adik-beradik dia lah bantu insya Allah, tengok macam mana nanti. Dia punya pak sedara, mak sedara dia masya Allah. Bolehlah Ustaz, from time ke dari masa ke semasa tu boleh war-warkan juga. Tu lah tengok. Tu pun kalau ni kan. Paling kurang dia ambil bahasa. Ada keperluan nanti kita maklumkan lagi lah. InsyaAllah.
InsyaAllah. Khair ilahuna. Barakallahu fikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Syukran ya Ustaz. Syukran, syukran, syukran. Assalamualaikum. Assalamualaikum. InsyaAllah.